Alhamdulillah kita beri kesempatan dan kesihatan untuk jumpa lagi sekali untuk sambung pelajaran kita. So, kita sambung pada ini buku 17 ya. Ada sosialis. Harun. Fadal. Harun. Harun As. Ma ajmala akibataka ya astazu ya ustaz ya ustazu bikam mis bikam mis taraitaha bikam mis taraitaha ma akmala hafitaka ya ustazu what a beautiful bag. Oh, professor. Become. How much you bought it? Yes. How much you bought it? Ma ajmala. Ini kenapa dia fathah? Kenapa dia mansub? Kenapa dia mansub? Ma, what a beautiful. Ma ajmala. What a beautiful. Maklumbi. Dia bukan maklumbi. Okay, ni ma ajmala ni ayat ayat fi'liyah kan? Napa fi'liyah? Ha? Napa fi'liyah? Isim lah. Alah, ni yang tak nampak orang ni. Ajmala bag. Ini Ajmala ni. Ini salah apa dia Ajmala ni? Ajmala ni beautiful. Beautiful? Ha? Dia bukannya isim kan? Bukannya fi'il kan? Bukan fi'il. Kalau buat orang fi'il, mana dia isim lah. Ha, dia isim lah. Tapi kenapa dia Ajmala masuk? Samping turun dengan ma depan nak. Okey, ma dia sebab dia guna dengan ma memang dia guna dengan ma memang okey as part of it. Tapi bila dia guna dengan ma jadi masa sebab apa? Isim ta'ajub ya. Itu menunjukkan ta'ajub, menunjukkan ta'ajub. Ha, bila kita ta'ajub ya. Dia selalu ini isim tafdil ya, selalu ajmalu ya. Dia ajmalu is isim tafdil comparative ataupun superlative ya. So bila kita jadikan ta'ajub kata sambil yang ialah kita dia dah ta'ajub dan surprise dengan dia kita tak ma dan kita jadikan fathah. Kita belajar dulu dah ma ajmala. Nah, akibata pun jadi mansub juga. So all this have to be mansub. Ma ajmala akibata. What a beautiful bag. Oh, cantik sungguh bag awak ya. So this is asim ta'ajub ya. It's a surprise. Amazement ya. Okay. Become ishtaraitaha. Okay. Ishtaraitaha ni isim ke fi'il? Ishtaraha ni raitaha PL ishtaraha PL PMadi PMadi fa'il ni siapa fa'il dia sorry PL ni verb dia fa'il dia dua dia fa'il dua fa'il dia bag ah it ha ya fa'il dua dia ishtaraita fi madi so fa'il dia siapa fa'il dia bag lah dah anta how much you bought it for kan kita sasli tadi berapa awak beli kan how much you bought it for ha tu bag Bag. Itu dia mahu lebih kan?
So istaraitaha, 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 ta you. Ta tu anta. Anta, ya, ya. Ta tak perasan. Istaraitaha. Ta tu you, ha tu back kan? Ha tu back lah. So ha tu maf'ul bih lah, walaupun dia tak tak tunjuk mansub, tapi sebab dia mabni, tapi dia maf'ul bih ya, position of maf'ul bih, object. How much you bought it for? How much you bought it? Yeah. How much you bought it? Berapa awak beli? Ya, awak belinya. Macam become ashtaraitaha tu is the complete sentence kan? Yes. Become is how much. Tapi sebab kita dia ada dua sukun, jadi becomeish lah. Sebab ni sukun dengan sukun jumpa, jadi becomeish taraitaha. Ni jumlah apa ni? Become. How much? Become ishtaraita. This sentence ni jumlah apa? Ini ismiah tak? Jumlah ismiah. Mubtada dia? Mubtada dia become. How much? Khabar dia? Khabar dia ishtaraita. Tapi become tu, Ni sebab ni sebab dia boleh apa? Sebab dia kadang you can also ask come, ya, come is dia ada dua lah, you can ask for come ataupun become. Yang ni dia lain sikit lah, become ita ini itulah become ishtaraita isim, ini isim ya, walaupun ada harf jar, tapi lah apa jar majrur, tapi because normally you can ask for come je. Become ni additional ya. Be ni additional. Tapi kalau mutada selalu marfu kan? Ni sebab ni mabni. Oh mabni, okay. So a bit confusing lah. Kita tahu bila benda tu mabni, tapi kalau ada position dia mubtada, dan kita ada jenis mubtada ya. Ya. Okay. Mudarris. Salma. Al-mudarrisu. Istaraituha. Bisamaniana. Bisamanina. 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 Rialan. I bought it 80 rial. For 80 rial, eh? For 80 rial. Ishtaraituha. Ini fi'il apa tu? Isim ke jumlah? Fi'il. Ini jumlah fi'liyah. Okay. Ishtaraituha, mana fi'il dia? Fi'ilnya istaraitu ya, istaraitu fi'il madi, fa'il dia, fa'il dia tu ana ha tu back tu lah, maf'ul bih ya, maf'ul bih. Okey, bisama nina rialan. Okey, kenapa sama nina bukan sama nun? Sama ni. Ya, kenapa sama ni lah? Kenapa bukan sama nuna? Kenapa kata sebut sama nuna?
Sebab ada B tu. Sebab ada hujar B ya. Hujar dia jadi jadi baris bawah. Jadi majrur ya. Jadi majrur dengan ya. Okey, Hashim. Rahman. Hashim. Hashim said, ana ashtaraitu. Ishtaraitu. Ana ishtaraitu mislaha. Bisabai naria nariala. Nariala. Ana. I bought it. I bought it for the. I bought it for. Mislaha atau apa mislaha? Mislaha. Mislaha. I bought it same. Sama sepertinya. Samanya. I bought it just. Sepertinya saya telah beli sepertinya. Saya membeli sepertinya juga. Rial bapa sama ni. Apa ni? 70 kan? 70. Sab bisa bayi. 70 rial. Yes. Saya beli sepertinya juga. Juga. 70 rial. I bought like just like it for 70 rial. Si Amrun. Salma. Amrun, ana ishtaraitu haqibatan asdoro minha bisitina sita rialan. I bought the bag. A bag. Smaller than it. A small bag. I bought a smaller bag than it. Minha. I bought a bag smaller than it. Bukan small bag. Okay. I bought a bag smaller than it. Minha. For sisteria. Sisteria. Okay. Okey. Ada soalan? Asghara ni isim tafdil ya. Nak compare. Ada soalan tak? Tak ada. Okey lah. Mana Dok Izan ni? Okay, next one, exercises. Muhammad. Mu. Okay. Tamarin. Tamarin, exercises. Tamarin. Tamarin. Ajib. Anil askilatil atiyati. Answer the following question. Ajib ni apa dia? Ni fail ke isim ke apa? Ajib. Answer. Ajib. Fail ke isim? Verb lah. Verb. Fail apa? Ajib. Fail amal. Fail amal ya. Bila kata ajib, kalau kena ikut dengan an ya. Ajib an. Dia sadar dia. Ya. Tapi ini tak ada. Kita translate dah. Kita translate. Jawab.
the following questions ya. Ah, ni tak ada, we don't translate lah, tak ada mana ya. Semua majrul kan? Apa dia? Semua tanda bawah kan? Ya, an an tanda sukun, tapi sebab dia jumpa dua sukun jadi anil lah. Eh? Sebab ni sukun dengan sukun bila jumpa jadi anil. Katanya an ya, an. Ini fi'il, ini jumlah harf harf jar. Sebab tu dia ni tanda bawah majrur sebab dia harf jar. Kenapa hati-hati? Kenapa ni majrur? Hati-hati. Mudah lahir. Tak. Bukan. Hati-hati. Hati-hati. Bukan mudhaf. Ini ada al. Ini bukan mudhaf. Hati-hati. Hati-hati. Tapi ini sukun gitu kan? Pirian. Kenapa dia majrur? Majrur pasal ada al depan dia tak? Bukan sebab tu. Orang tak ada al, dia bukan sebab dia majrur sebab ada al. Ini ayat fi'liyah. Ini sibi jumlah cuma ni. Tak. Ya, anil asilah sibi jumlah lah. Tapi kenapa hati-hati tanda bawah juga? Khabar dia tak? Kan. Hati-hati. Lalu yang tanda bawah ni mudah silahi. Ya. Ataupun dia sifat kepada ni. Ini sifat lah. Sifat kepada soal. Soalan. Sebab tu kata answer, answer the following questions kan. So following ni is the sifat lah ya. Sebab tu dia tanda bawah. Sebab dia sifat kepada asilah. Kita kena tahu kalau ada al, this one cannot be mudhaf ilaihi ya, sebab ini ada al. Sebab tapi ada, ni tak, ayat ni tak ada dua dia kan, ada dua. Anta, awak, kamu. Fa'il dia anta sebab kita suruh ajib dia, misalnya saya suruh kamu. So dia fa'il dia anta. Oh, embedded dekat situ ajib ke? Ah, sebab ini untuk anta ya. Fa'il dia anta. Okay. Kalau ajibi dia fa'il dia anti. Kalau ajibu fa'il dia apa? Ajibu lu. Ajibu ramai kan? Siapa fa'il dia? Fa'il dia kum. Antum lah. Antum. Antum ya. Okay. Okay. Wahid. Kam mudari. Kumudarisan. Jadi dan. Ja'a. Kam. Kam apa ni. How many. How many new teacher came? How many teacher came? Ini soalan ni kena jawab je kan? Kena jawab lah. Dia kata, ajib, anil asilah, answer the follow question. How many teacher came? Yang datang korang. Lima datang. Lima. Lima. Ja'a mudal
Ja'a lima dulu. Ja'a khamsa. Khamsatu. Ja'a khamsatu. Apa dia? Mudari. Ini mesti plural lah. Ja'a khamsatu. Mudari. Mudarisana. Si. Mudarisina. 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 Okay. New teacher apa dia? Jadi. Jududa. Khamsatu dia. Saya pun confused jap. Dia. Ini numbers. Numbers ni saya. Yeah. Jududin mudahilahi kan? 11 mudahilahi ya? Ya, saya tengok numbers. Saya 5 satu nombor je kan? Yalah, tapi 11. Oh, 5 betul lah, 5 betul lah. Nombor kalau 3 to 5 is mudafilahi, yes. Okay. Faham satu? Ja'a faham satu. Mudarisina. Mudarisina. Dia ni. Mudarisina ni majrur kan? Kenapa dia majrur? Jadi di. Tak, kenapa? Okay. Khamsatu. Khamsatu. Mudarisina. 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 Jududi. Nak berdi lah. Ha? Dia mudhaf ilahi. Mudhaf ilahi. Majrur lah. Majrur. Jadi, yudu? Yudu di. Din. Ha? Asyik. Sebab dia tak ada al. Tak ada al. Yudu din. Satu okay. Mudarisa ni yudu din. Sedap ya. Yudu din ya. Yudu din. Jududin. Eh, mana bunyi dua sukun? Kenapa tak keluar? Kenapa tak keluar dua tanwin? Satu. Ha, dia keluar satu je. Walaupun saya tekan dua. Taklah, something wrong dengan ni. Ini display. Dalam passage ni, jududin lah ayat ni. Ni lah jududin lah. Ini jadidan. Ini singular. Judul tak, dalam lesson tu yang dia cakap tu. Judul dia lah. Because judul dia mudhaf ilahi. Mudhaf ilahi ya. This is mudhaf ilahi. Sebab tak ada A jadi ada tanwin lah. Ja'a khamsatu mudarisina jududin. So mudarisina kenapa dia masuk? Kenapa dia dia masuk ke dia majrur ni mudarisina? You can be either kan. Yalah, what is this position? What is the position? Ini majrur ke mansub? Ya, mansub dengan ya. Bukan. Bukan mansub dia. Dia kan mansub. Oh, dia bukan mansub. Bukan. Cuba bagi makna ayat tu. Ja'a khamsatu mudarrisina jududin. Five teachers. New teachers came. So? Five new teachers. So? Five new teachers. Kalau ikutkan, five new teachers. Tak ada mafhum lebih kan? Tak ada mafhum lebih situ.
Tak ada. So dia man'ud. So mudarisi ni apa? Mudarisi ni apa? Dia majrur ke mansub? Tak, dia position dia dia bukan dua kan? Ya, ya. Kalau khamsah tu dia fa'il, dia marfu. Kalau marfu tu apa? Marfu tu makna dia dia dua lah. Ha, fa'il lah. Ah, fa'il. Asal mudarisina. Fa'il mudarisina ni sifat dia. Bukan, macam mana sifat dah. Kalau sifat mesti ikut sama lah. Kalau dia marfu, dia kena marfu lah. Oh. Amsa tu mudar. Dia ni ayat fi'liyah ni ada dua. Ada di jumlah. Ada dia ayat jumlah fi'liyah ada fi'il, ada fa'il, ada maf'ul bih, ada syibir jumlah. Maf'ul bih dia ni tak ada. Kan? Dia tak ada. Syibir jumlah pun tak ada. Dia mudah-mudah lahir ni. Mana mudah filahi dia? Mudah filahi dia jadi di. Tak. Jududin bukan mudah filahi. Jududin. Itu bukan mudah filahi. Itu adalah mudah filahi pada mudarisin. Tapi mudarisin, mudarisin ni mansub ke majrur? Kenapa mudarisina? Kenapa dia, ya? Kalau dia stand alone, dia boleh jadi either majrur ataupun mansub kan? Yalah, tapi yang ni dalam keadaan ayat ni dia apa dalam ayat ni? Dia jelaskan yang lima tadi. Jadi itulah bukan sifat je. Dia bukan. Sifat judud, judud sifat tu judud menerangkan mudarisin, cikgu-cikgu. Cikgu baru. Ah tu bau sifat cikgu baru. Judulan judul is sifat. Mudarisin lah dia punya mausuf. Cikgu baru. Tapi khamsatu mudarisina jududin, lima cikgu baru. Lima cikgu baru. So mudarisin ni apa dia? Mudarisin. Dia majrur ke dia mansub? Majrur ke mansub? Kalau dia bukan mudah ilahi kepada khamsah tu. Kalau dia mudah ilahi ke khamsah tu jadi apa? Majrur. Itu majrur lah. Dia majrur sebab dia mudah ilahi. Oh, dia berkait rapat dengan ni? Yalah, sebab dia ini mudah. Ini mudah, mudah filahi. Idofa dengan khamsah tu. Yang jadi du pun idofa dengan mudarisin. Mudarisin, yes. Ada dua idofa. Oh, I see. Idofa. Ada dua idofa, ya. Tapi dalam ayat ni, dia ada apa? Dia ada verb. Ini satu. Dia ada dua. Kemudian yang ni dia tak ada, dia ada verb dengan dua je. Oh, verb dengan dua je. Yang ni idhofa, khamsatu mudarisin, lima cikgu. So this lima fa'il. Lima cikgu baru tu dua. Yes lah. Sebab ini sifat. So lima cikgu is the mudhaf, fa'il. Tapi sebab ada sifat dia, sifat pada cikgu tu. So jadi part of tadi lah, lima cikgu baru. Oh, ni ada verb dengan dua je. Dan yang lima cikgu baru tu dia mudah-mudah lahir. Yes, ada dua idhafah ya. Satu khamsatu mudarisina. Satu lagi mudarisina. Jadi. Bukan ni, sorry. Jududin ya. Sebab dia jududin ni adalah
Susah, silap. Silap. Judul dia ni sebab dia kan pada Hamzah tu ke? Dia kan pada Hamzah ya. Apa maknud apa benda? Dia apa dia? Ma'dud ya. Ma'dud Ni ma'dud. Benda yang kena bilang. Sorry, silap. Saya silap. So ini ma'dud. Ma'dud pada lima. Ma'dud. Ma'dud maksudnya benda yang kena bilang. Benda-benda. Benda yang bilang. Benda yang kena bilang. Macam yang mudarisin. Kita bilang cikgu tu ada lima cikgu ya. Benda yang kena bilang cikgu bukan baru kan? Cikgu lah. Sebab cikgu. Lima. Cikgu baru. Baru. Lima sorry. Baru. Yelah. Sebab ini. Sebab. Okay, kita nak tengok nombor ya. Nombor kita tahu kalau 3 hingga 10 dia punya makdud dia katakan 3 kita katakan 3 student ya. Okey. 3 student lelaki ya. Salah satu apa dia? Tiga cikgu. Tak. Student lelaki. Talibun. Tulabin, ya? Tulabin. Tulabin. Ya. Ini something wrong lah. Ini patutnya ada dua sukun. Dua tanwin, ya? Sebab. I think display ni sejak dia upload the new Zoom ni dia tak tunjuk betul lah dia punya ni this one saya letak dua sukun dua tanwin dua kasrah tapi dia tak keluar satu je salah satu tulabin so dalam bahasa Arab kalau nombor dia punya betul lah silap ini this is sifah Jududin is sifah sifat kepada dia satu bukan, ya bukan madud dia bukan madud dia mudarisin ya yeah? so this is silap so this is mudaf tulabin mudaf ilahi okay so this tulabin is the madud. Lima apa? Lima cikgu. Tiga apa? Tiga? Student. Tiga student. Jadi, kham satu. Kalau nak bagi dia punya ma'dud dia, cikgu, adalah mudhaf ilahi. Mudarisin. So, ni mudarisin. Jududin is the sifat kepada mudarisin. But mudarisin is majrur. So judud kena majrur jugalah ya. Yeah? Sebab ni mausuf dia ramai. So ni sifat pun kena banyak ya. Yeah? Oh jadi dia bukan mudah ilahi lah. Bukan dia sifat. Sorry. So there's only satu idhafah. This is khamsatu mudarisina. So Jududin is the sifat. Pada mudarisina ya sifat pada yang ni sebab tu dia majrur sebab tu dia banyak dari sini pun banyak ya plural ini pun plural so khamsatu mudhaf kham mudarisina mudhaf ilahi and then this is majrur lah sebab dia mudhaf ilaihi ya majrur dengan ya sebab dia jamak muzakkar salim okey yes. Apa lagi
Oh, itu soalan tadi kan. Kenapa kita kat sini pula? Okay. Isnan? Isnan, kam toliban wajada al-mudarisu fil fasli. How many student the teacher wajada found? Found. In the class. In the classroom. Okay. 40 kan the classroom? Dia 40 tapi dia berapa dia jumpa? Oh ya. Dia tak rata kan? Hamsa. 35. Hamsatan wa salasina. So wajada. Wajada. Fi. Al-mudarisu. Wajada al-mudarisu fi. Fihi. Oh, fihi. Fihi. Itu pasli lah. Fihi itu refer ke pasli. Pasli, okay. Ha, fihi. Fihi hamsat. Hamsatan wasala sina. Apa lagi? Ada lagi? Taliban lah ya. Taliban. Okay. Yeah. Taliban is the... Taliban apa dia? Maddud. Maddud ya. Yeah. Maddud kepada hamsatan wasala sina. Wasala si. Kenapa hamsatan wasala sina? Kenapa dia... Ni salatan mansub. Kenapa dia mansub? Oh, itu. Kenapa hamsatan tu mansub? Sebab dia mahu lumbi kepada... Wajadah, ya? Wajadah. Okay. Salasina tu pun mansub ke majrur? Itu majrur lah mudhaf ilaihi. Mana mudhaf ilaihi dia? Kenapa dia mudhaf ilaihi dia? Dia kan mudahkan ni. Wa salasina. Wajad al-mudarisu fihi salasatan khamsatan wa salasina. Oh, itu, itulah mansub. Mansub ya. Dengan ya. Bukan mansub dengan ya. Mansub sebab dia mahu lebih lah. Mansub dengan ya. Sorry, correct. Dengan ya. Hanya ya sebab dia baris bawah. Mansub dengan ya sebab dia mahu lebih ya. Dia isim ma'tuf ya. Dia follow dengan sebab dia selepas maf'ul lebih tu dia isim ma'tuf ya, selepas harfu ataf tu. Okay. Ada soalan? Jeramat bang. Hamsatan wasalasina tu. Yang tu 35 tu. Dia ni the whole thing is maholombi. Yes, maholombi. The whole thing. Yes. Sebab tu yang salah sunnah dia tak jadi salah sunnah ya, because dia absentan is apa maholombi mesti mansub. Mansub. Yang ni pun kira mansub lah. Absentan tu mansub. Salah sunnah pun mansub. Salah sunnah pun mansub. Dia bukan mudah-mudah melahi. Kan, dia mansub dengan ya. Oh. Dia jamak muzakkar salim dia majrur dengan mansub dengan ya ya. So yang ni kalau yang ni dia bukan majrur sebab dia mansub. Dia maf'ul lebih 35. Kalau dia stand alone 35 tu sama juga. Yalah. Dia punya itu stand alone lah tu khamsah dia bukan majrur. Dia tak bukan idafah. Sebab ini wa ni harf ataf ya. Wa ni dan ya. Tapi sebab kita tak sebut dan lah, tapi dalam bahasa Arab kalau nak sebut 35 dia ada guna wa ya. Ataupun anything lah selepas 20
kena ada wa ya. 21 ke 22 ke mesti buat mesti dan ya. Anything from 20 above 21 sampai 99 tapi yang ada ialah except ya 10-10 tu 30-40 you have to say dengan dan. Oh. And dengan and ya. Wan wa ni dan. Dia so, terbalik aje ya. Dia memang style gitulah. Ha, pasal saya ingat mula-mula pasal banyak saya ingat ni macam apa ni? Form 1 ni 53. Tak, tak. 30 ni baru 5. Dia sebut dah 1 dulu yang unit 1 oh, dulu. Satu. Kalau 99 kan sebut 99. Ini untuk angka 10, kalau untuk angka ratus dan ribu sama je dia punya cara. Kalau angka ratus dia sebut ratus dulu. Oh, ratus depan. Nah, yes. Dia sebut mi'atu ya, mi'atu. Mi'atu 100. Kalau 115 135 dia sebut mi'atu wa khamsatu wa salasuna. Tapi kalau dia kalau saya nampak kalau ara 115 135 student ara mi'ata wa khamsata wa salasina ya 35 okey taliban lah. Eh tiap 100 dia 100 dia bukan mi'ah aja. Tak mi'ah is mi'ah last sebab 135 100 is oh kita follow tu baliklah kita follow Taliban jugalah sebab kita follow yang the last Taliban ha Taliban juga ya tapi kalau kalau saya nampak 100 apa nama student kita kata ya mi'atun ara mi'ata talibin ya talibin dia mudaf ilaihi nampak saya confused sikit dah ni. Kalau kata 100, saya nampak 100 student. Ara mi'ata sebab dia mampu lebih. Ara mi'ata talibin. Sebab dia sebab dia punya dia 100 mudaf ilaihi ya. Tapi kalau yang lain 19 ke 11 sampai 99 dia ma'dud dia singular and mansub ya. Macam ni khamsatan wa salasina taliban. Kalau 55 pun khamsatan wa khamsina taliban. Ya. Okay, clear? Okay. Yeah, kena ulang balik. Ya, kita punya apa numbers ya. Numbers. Dia lesson 4 tu. Haji Rahman lesson 4 tu nanti kepala pening. Semua number. Memang dah dia pening ni. Lesson 4 dia tunjuk number semua. Oh, okay. Lepas ni ke? Lesson 4. Okay. Right. Selasa, okay. Selasa siapa? Jerman. Oh saya. Selasa. Limanil. Kitabu. Kitabun Nabi. Nabi Ina. Iman. Belong to who? This
Ini pok bulong tu ku kan. Jadi the book Kisahul Nabiyyin liman fahum ya. Ataupun who's the author lah ya. Who's the author of the book? Who's the author of the book Kisahul Nabiyyin. Siapa dia? Saya Hasan, Syekh Abu Hasan. Huwa al-tai apa? Al-tai wali, wali wali-syaikhi wali-syaikhi abil asanir ada. Yes, Nadwi. Nadwi. What he is under the name kan? He is Hasan Al-Nadwi. Yeah, was Sheikh Hasan Al-Nadwi. Nah, Sheikh Hasan, Sheikh Abu Hasan Nadwi ya. Wali Sheikh Wali Sheikh Abil Abil Hasan ya, Abil Hasan. Abil Hasan Al-Nadwi. Ada Abi ya, Abu Hasan Al-Nadwi. Wali Wali Al-Syafi Abi Al-Hasan Al-Nadwi. Syekhi Abi Al-Hasan Al-Nadwi. Abi ni baru ni jadi buku father kan, bapa ayah kan. Ni Abu Hasan. Dia Abu Hasan, Mr. Abu Hasan Al-Nadwi ya. Ya, pronunciation Abil Hasan. Abil Hasan, Abil Hasani. Okay. Abil Hasan. Hasanil. Hasan Al-Nadwi. Sebab dia majrur ya, sebab dia di Abi ya. Okay, next one. Arba'ah. Kam sofhatan fihi. How many pages in it? It apa? Dalam buku itulah. Dalam buku. Kitab. Okay. Kam. Kisah so Nabi. Kisah Nabi tu. Fihi berapa pages? Berapa ya? Saya pun tak ingat. Apa? Ni. Pitis um. Nah. 90. 90. 90 ya. 90. Fihi. Fihi. Fihi tis una. Sofatan. Ya. Yeah. Tis'una sofatan. Kenapa tis'una? Dia mahulumbi tis'una. Kenapa? Tis'una dia marfu. Kenapa dia marfu? Oh, tis'una marfu. Inilah sebab marfu dengan waw kan? Bukan tis'in. Dia bukannya tis'in. Dia tis'una. Dia marfu. Jadi marfu dia... inilah fa'il mubtada lah ya. Mubtada. Dia tak ada fa'il situ ya. Fihi dalamnya. Tis'una safhatan. 90 muka surat ya. So tis'una tu dia punya mubtada. Yes. Dia punya khabar tu fihi. Fihi. So apa tu? Khabar mukhadam. Tis'una safhatan. So tis'una safhatan is tis'una mubtada safhatan is the ma'dud ya. Fihi tu dia tak khabar mukaddam. Khabar mukaddam ni dia tak efek. Dia ni ayat isim eh. Jumlah ismiyah. Fihi tu isim tu kan. Fi khabar jar.
Hafuja dia tak effect. Tak fi hafuja, he is isim majrur ya. Isim majrur. So jar majrur. Si berjumlah lah ya. So si berjumlah, kalau si berjumlah ke depan dia khabar. Oh jadi khabar. Okay. Mubtada dia tis'un. Sebab tu tis'un lah. Sebab tu dia marfu' dengan waw. Marfu' dengan waw. And then safatan is dia punya ma'dud. Fihi tu dia mabni kan? Ah yes, mabni. Hi tu mabni lah. Hi, hi pun mabni. Arfujar mabni. Hi sebab domil pun mabni. Ingat selalu domain is always mabni ya. Domain is mabni. Okay. Hamzah. Hamzah. Kam sofhatan qara al tulabu. Qara'at. Qara'at tulabu. How many pages how many pages the student read? How many pages student read? Berapa pages dia baca? Salasan wa khamsina. Okay. 53. 53. Kara ataupun mereka telah baca sebab mereka telah baca apa? Kara 53 pages. Qara'a salas. Ya, ya qara'a dia mereka apa? Mereka they have read. Kalau he has gone zahaba, kalau they have gone, kalau zahaba he went, kalau they went, kalau zahaba, okay. He went. Kalau dia went? Kalau dia went, dia ni di to masculine. Home. Home. Yaqra'u. Tak. Past tense. Past tense. They went. Oh dia PL madi. Zahaba he went. Kalau they went. They went. Yaqra apa? Tak bukan. Jangan fikir baca zahaba dia. Qara'u. Wa alif. Jadi qara'u. So they read lah. Qara'u. Qara'u. Khamsatan. Ya, 53. 53. 53. Tiga dulu. Qara'u. Salasan. Wa khamsina. Sofhatan. Okay. Kenapa dia pakai salasan bukan salasatan? Kenapa salasan? Salasan bukan salasatan. Jadi kita baca ini kita kata mana tadi? Kita kata wa yani khamsatan wa salasina. Yani ada tamu buta. Khamsatan wa salasina. Yang ni
Salasan. Mana tamu tak ada? Kenapa tak? Salasatan. Salasan. Yang ni kita baca khamsatan wa salasina 35, tapi 5 tu dengan tamu buta. Ini 53, 3 tak ada tamu buta. Itu salasan je, bukan salasatan. Kenapa? Kenapa eh? Hei, nombor ni memang salasan. Tapi dia dia marfuk ni, ni dia apa? Mansub. Mansub. Ha, dia mansub. Dia mansub. Tapi kenapa dia yang mudah lahir? Ha, dia mudah. Kenapa yang tak ada? Kenapa yang ni? Kenapa yang ni? Kenapa yang ni khamsatan ada ta marbuta? Yang ni tak ada. Kenapa? Tiga ni, 53 ni tak ada ta marbuta. Kenapa tak sebut salah satan wa khamsina safatan? Tapi yang ni kita sebut khamsatan wa salasina taliban. Tak biar. Haji Salma? Bukan itu mahlumbi ke? Tak. Dia, dia kena tahu. Mak, kalau kalau makdud dia, makdud dia muzakkar. Ni taliban muzakkar ya. Ya. Okey. So, dia punya number yang satu ni mesti muannas. Dia terbalik ya. Ni safhan ni muannas kan? Ha, safhatan muannas, so salasan muzakkar. Oh, ya. Yang ni taliban muzakkar, khamsatan muannas. Betul. Ya, dia terbalik kan. Dan ni oh, kalau, kalau dia muannas dia punya number tu yang jadi, satu jadi muzakkar. Muzakkar. Ha, ya Allah. Yang, yang pages tu muzakkar. Muannas. Muannas sebab dia tak. Sebab dia tak mabuta. So this feminine. So the number must be this one number must be masculine. So jadi salasan. Kalau salasatan feminine number. So yang ni sebab taliban is madud dia masculine. So the number must be feminine. The one number, the single unit tu kan. Khamsatan. Dedicate okay. Tu lah kepala Arab ni. Lepas tu dia pandai kot. Banyak sangat dia punya ni. Number banyak formula dia sangat. Okay. Okay, last one. Salma. Become istaral mudarrisul hakibatan. Hakibatan. Become is how much how much you buy? Dah bukan you, the teacher. Oh yeah, how much the teacher buy the bag? Nah, bought the bag ya. Bought the bag. Past ten. Yes, is. Istarai. Istara. Istara. Istara fi'il madi. Hukua, ya? Fi'il madi, yes. Past ten. Istara. So how much? 70, 80? 80 kan? 80. 80. 80, yes. Samanin. Samania. Samanin. Samani. Istaroha. B sama bisama ni. Oh atas tu bisama Nina. Bisama Nina. Rialan. Rialan, okay. Ishtaraha bisamanina riyalan. Riyalan. He bought it for 80 riyal. Eh? Tengoklah bila nak sambung ishtara dengan domir, alif maksurah dijadikan pada alif ya. Jadi ishtara alif maksurah ya. Ya. Kita tambah
domir jadi letak alif, alif masalah jadi alif ya. So har har betul is the akibah lah ya. Eh, ada soalan? Ada soalan tak? The lesson become harder and harder. Cukup je, cukup. Sebab tak ingat yang dulu-dulu. Tapi lah, kita sampai tu dia ulang balik. So, it's okay. Dia dah lama tu dia tu nampak lah. Dia masih tak nampak lagi tu. Tak apa, slowly. You're getting there, insyaAllah. Okay, kita tutup dengan tasbih kifarah ya. Subhanallah bihamdik asyhadu an la ilaha illallah astaghfiruka wa atubu ilaik. So, sambung lagi Jumaat ya. Ha.